الحمد لله القائل والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عبد ربه حتى تورمت قدماه فقيل له أفلا غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر فقال أفلا أكون عبدا شكورا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني المسلمين, bertakwalah kepada Allah dan selalulah perhatikan apakah amal saleh yang telah dilakukan sepanjang hidup di dunia ini sebagai bekalan untuk hidup yang abadi di akhirat nanti. Masa yang berlalu begitu cepat sekali, secepat bayang-bayang bergerak. Matahari berada secepat pertukaran malam dan siang, dari minit kepada jam, dari jam kepada hari, dari hari ke minggu, dari minggu ke bulan, dari bulan ke tahun. Umur kita sentiasa bertambah. Peluang untuk hidup di muka bumi semakin pendek dan masa untuk dihantar ke kubur semakin dekat. Demikianlah jalan yang dilalui oleh setiap kita hidup di dunia ini. Setiap saat kehidupan kita ini adalah sangat berharga. Itulah umur kita dan itulah modal hidup kita. Sesaat yang berlalu tidak akan kembali lagi. Masa yang berlalu meninggalkan kita. Tidak akan kita temui lagi kecuali di akhirat nanti. Ingatlah kita hanya diberi peluang untuk hidup di dunia ini hanya sekali lalu sahaja. Ikhwanul muslimin, tempoh hidup kita di dunia ini adalah umur kita. Ia ibarat sebuah ladang. Jika kita penuhi ladang itu dengan tanaman yang mengeluarkan hasil, maka sudah pasti kita akan beruntung dapat memenuhi hasil bila berbuah nanti. Berbanding dengan orang yang tidak menanam apa-apa di ladangnya atau menanam pokok yang tidak berbuah atau yang berbuah tetapi tidak berguna, maka demikianlah seorang yang tidak memerlukan umurnya semasa hidup di dunia ini dengan kerja-kerja dan amalan-amalan soleh yang mendatangkan ganjaran pahala untuk kesenangan di akhirat nanti. Sebaliknya yang mengisi masanya di dunia ini dengan kerja maksiat atau kerja yang tidak mendatangkan ganjaran pahala daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ia telah merugikan diri sendiri dan akan menghadapi penyesalan yang teramat sangat, tetapi tidak berguna lagi kerana peluang telah terlepas. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Al-Hashr ayat 18, Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Artinya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan setiap diri hendaknya merenung apakah amalan yang
yang telah dilakukan sebagai bekalan untuk hari esok, yakni hari akhirat. Bertakwalah kamu kepada Allah, yakni dengan mengerjakan apa yang disuruh dan meninggalkan apa yang dilarang. Sesungguhnya Allah amat mengetahui apa yang kamu kerjakan. Ikhwanul muslimin, Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasihani memperingatkan kita supaya memberi perhatian yang serius dan memandang penting kepada masa yang dia umur kita dengan firman-Nya, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Artinya demi masa, sesungguhnya manusia dalam kerugian kecuali mereka yang beriman dan mengerjakan amalan soleh dan tegur-menegur dengan yang benar, yakni teguran membela, dan yang tegur-menegur agar bersabar. Ikhwanul muslimin, hati-hatilah, jangan kita kerugian dan jangan kita tercundang dalam ujian hidup yang kita lalui sekarang. Manfaatlah umur kurniaan Allah kepada kita dengan menunaikan tanggung jawab masing-masing sebaik mungkin. Allah Subhanahu wa ta'ala hidupkan kita di muka bumi dan matikan kita bila sampai ajalnya, dan menghidupkan kita kembali di hari kebangkitan kita nanti adalah untuk menguji kita, untuk menilai kita siapa yang terbaik amalannya, siapa yang berjaya mendapat syurga, dan siapa yang gagal dan kecewa disebabkan salah pilihannya dan salah usahanya yang mengakibatkan diazab dan disiksa dalam api neraka yang tidak terberi sakitnya. Wal'iyadu billah. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surah Al-Mulk ayat kedua, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Artinya, Allah yang menjadikan mati dan hidup adalah untuk diuji kamu siapa yang terbaik amalannya, yakni semasa hidup di dunia, dan yang Maha Perkasa lagi Maha Pengampun. Ikhwanul muslimin, supaya kita tidak rugi dan tidak menyesal di kemudian hari, pastikan kita dapat menepati dan memenuhi 4 ciri hidup orang yang tidak rugi, sebagaimana yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-'Asr, yaitu beriman, yakni beriman kepada Allah dengan segala sifat kesempurnaan dan kepada para malaikatnya, kitab-kitabnya, para rasulnya, hari akhirat, dan takdir baik buruknya. Teguhkanlah keimanan kita terhadap Allah pencipta dan pemelihara seluruh makhluk yang bersifat Maha Pemurah dan Maha Mengasihani dan Maha Penerima taubat bagi mereka yang bertaubat. Dan dalam pada itu, dia juga bersifat syadidul iqab, bersangat dan keras hukumannya bagi mereka yang durhaka dan enggan bertaubat. Orang yang tidak rugi, mereka mempercayai adanya para malaikat yang sentiasa melaksanakan tugas masing-masing. Mereka tidak melanggar perintah Allah dan melaksanakan segala titah perintah Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa
Munkaddarun, surah Tahrim ayat 6. Orang-orang yang beriman, mereka mempercayai dan berpegang teguh dengan ajaran kitab Allah dan ajaran Rasulnya, sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inni qad taraktu fiikum syai'ain lan tadillu ba'dahuma, kitab Allah wa sunnati." Rawahu al-Hakim. Maksudnya, sesungguhnya aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Kamu tidak akan sesat selama-lamanya, kitab Allah dan sunnahku. Ikhwanul muslimin, mengikut ahli sunnah wal jamaah, as-sunnah atau hadis-hadis adalah sumber hukum yang keluar dalam Islam selepas Al-Quranul Karim, dan adalah menjadi sesat sesiapa yang hanya berpegang dengan Al-Quran sahaja dan menolak As-Sunnah. Orang yang beriman dikehendaki mengasihi Allah dan Rasul lebih daripada yang lain, sebagaimana sabdanya, "La yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa Rasul ahabba ilaihi mimma siwahuma." Rawahu Ahmad. Maksudnya, tidak sempurna beriman seseorang kamu sehingga ia mengasihi Allah dan Rasulnya lebih daripada apa yang lain daripada keduanya. Rukun iman yang kelima meyakinkan kita bahawa kehidupan dunia ini tidak kekal. Yang kekal ialah kehidupan di akhirat. Di sana setiap manusia akan menerima pembalasan atas apa yang mereka pilih dan mereka usahakan semasa di dunia sekarang. Oleh itu, rebutlah peluang manfaat dan umur yang Allah kurniakan kepada kita dengan mengerjakan sebanyak mungkin amal soleh yang menghasilkan ganjaran pahala yang menyebabkan kebahagiaan hidup kita di sana pula. Wajiblah kita jauhi sama sekali sebarang kerja maksiat yang mengakibatkan dosa dan kemurkaan Allah yang mencelakakan kehidupan yang kekal di akhirat nanti. Rebutlah peluang dan manfaatkan umur yang masih berbaki sebelum kita ditamatkan tempoh hidup di dunia ini dan dibawa ke alam sana tanpa boleh diminta tangguh walau sesaat apabila sampai tempohnya. Apakah amal yang perlu kita lakukan yang menyelamatkan kita dari azab dan kesengsaraan hidup di sana? Bagi mereka yang berdosa, amalan pertama yang mesti dilakukan ialah bertaubat dari segala dosa dan maksiat dengan berhenti daripada melakukannya dengan rasa menyesal dan disertai dengan azam tidak akan melakukannya lagi pada masa hadapan. Dan jika ada kaitan dengan manusia, maka dapatkan kemaafan daripadanya. Nabi SAW bersabda, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu." Rawahu Ibnu Majah. Maksudnya, orang yang bertaubat daripada dosa adalah seperti orang yang tidak berdosa. Orang-orang yang bertaubat itu akan bersih hatinya daripada kesan-kesan dosa dan sifat mazmumah seperti takbur, hasad dengki dan sebagainya. Dan firman Allah Subhanahu wa taala, "Yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim." Surah Asy-Syu'ara ayat 88 dan 89. Artinya, ingatlah akan hari yang tidak berguna di sana harta benda dan anak pinak, kecuali orang yang datang menghadap Allah dengan hati yang sejahtera, yakni sejahtera daripada kesan dosa dan juga daripada sifat mazmumah. Ikhwanul muslimin, ciri-ciri orang yang tidak rugi seterusnya
Ialah orang yang sentiasa berada di atas jalan yang benar, memperjuangkan kebenaran dan menasihati dengan kebenaran, wa tawassaw bil haqq, dan orang yang mempunyai sifat sabar, sentiasa bersabar menghadapi bermacam perintah manusia, dengan terus bersabar melaksanakan suruhan Allah dan bersabar meninggalkan larangan Allah, dan sentiasa menasihat sesama kita supaya kekal bersabar. Wa tawassaw bis sabr. Kesimpulannya, marilah kita sama-sama manfaatkan umur kurniaan Allah kepada kita dengan memastikan kita menghayati 4 ciri orang-orang yang tidak rugi, yaitu beriman, beramal soleh, teguh meneguh dengan kebenaran, mengekali sifat sabar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara wa ma 'amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu wallahu ra'ufun bil 'ibad. Surah Al-Imran ayat 30. Artinya, ingatlah hari kiamat yang padanya tiap-tiap seseorang akan mendapati apa sahaja kebaikan yang telah dikerjakan, sedia dibentangkan kepadanya dalam surat-surat amalannya, dan demikian juga apa sahaja kejahatan yang telah dikerjakannya. Ketika itu tiap-tiap orang yang bersyarat ingin kalau ada jarak yang jauh di antaranya dengan amalannya yang jahat itu, dan Allah perintahkan supaya kamu beringat-ingat terhadap kekuasaan dirinya yang menyiksa kamu, dan ingatlah juga Allah amat belas kasihan kepada hamba-hambanya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najat daimin. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sayyidul jinni wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi al-masabihil ghurar. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas ittaqullaha fima amar wantahu amma naha anhu wa hadhar wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi وَدَنَّا بِمَلَائِكَةِ كُرْسِي فَقَالَ تَعَالَى وَلَمْ يَزَلْ قَائِلًا عَلِيمًا إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر سلاطين المسلمين وأيدهم بالتقوى والتوفيق إلى يوم الدين وأعل كلمة الموحدين وأذلهم العزة والتمكين. اللهم اهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وأيد اللهم بتوفيقك مدبر هذه الولاية ومشددها عبدك الحارس لشريعتك ملكنا السلطان Keperwaduya Maha Mulia Sultan Muhammad Kalimah Sultan dan yang dipertuan negeri Kalam dan dari Naim. Semoga Allah pelihara tuanku dan juga Sultan Ismail Petra dunia dan akhirat dari segala bala bencana dan golongan mereka yang zalim. Asbahallahu mulkahu wa ihsanah wa fayyadahu adlah wa ballaghahu min al-khairi ma syaa. Allahumma alim syar'a syarifa lahu wa liwuzara'ihi sabilan wa minhaja warzuqhum at-tawfiqa li kulli khairin waj'alhum sirajan wahhaja. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa ladhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis shalah.